Assalamualaikum dan salam sejahtera.
Assalamualaikum, Sir. Waalaikumsalam. Siapa yang bersuara itu? Faraizati. Farahizati. Ya. Apa khabar? Khabar baik, Alhamdulillah. So, sihat? Sihat, Alhamdulillah. Buat masa ni lah. Busy je. Busy Dekat mana dengan tu? assignment. Ni kat rumah, tengoklah. Tengoklah kat- rumah saya ni. Kat dapur. Oh, kat dapur. Jalan ke dapur. Okay, Oh. nampaklah peti ais saya tu. Dapur, kalau saya pusing tu dapur lah. Ya, you all kat mana? Kat rumah kan? Masing-masing kat rumah kan? Masing-masing kat rumah lagi. Tak balik kampus. Saya tak nak pergi kampus sebab apa? Hari ni kan Kongo. Oh, ya. Jalannya jam. Semalam hari ni jam. Kelas saya pukul 9 tadi. Malah lah pergi duduk kat rumah lah. Buat kat rumah. Petang nanti insyaAllah kalau rajin saya pergilah sekejap. Tak apa, kalau tak pun kat rumah saja. Rumah saya Puncak Alam. Jadi kita ada UiTM Puncak Alam. Kira work from office jugalah. Tapi besok kena pergi pasal besok kena ngajar budak part 6 pukul 10. Budak part 6 dia face to face. Boleh lah pergi tengok keadaan. Ya. Kombo lama Lama. Minggu depan pun ada lagi rasanya. Pasal 2 tahun dah tak ada kan. Saya yang diploma pun tak lepas lagi, Sir. You all Perak kan? Perak. Maknanya kena pergi Perak lah. Kombo kat Perak kan? Tak. Kalau yang Semenanjung dia terus kumpulkan dekat Shah Alam terus. Kat DATC. Padahal ramai gitu. Itulah. Padan apa tu? Dia suruh lecturer work from home. Tak payah kacau. Tak apalah, kita boleh kat rumah lah. Boleh lah pakai round neck. Itulah. Boleh pakai kain. Dengar budak-budak lelaki. Faidil ada. Itu tak tahu timing tadi. Tu Faidil gambar dia depan masjid. Gambar depan masjid. Tu kenangan saya study masjid mana tu Faidil? Tu dekat masjid Al-Usta. Oh. Saya study dulu. Okey. Tak lagi kita muda Boleh, Sir, boleh. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Dah pukul 11 pagi. Hari ini kita cerita dua perkara je. Occupier activity dengan trespass. Maknanya mungkin sekejap lah macam minggu lepas saya cakap. Mungkin sekejap tak banyak yang saya nak kena ceritakan. Pasal occupier liability dengan trespass pun dia ada relationship between the two. Okay. Jadi kita akan mulakan hari ini ada adalah 2 minggu sebelum minggu terakhir untuk pembelajaran. Minggu depan adalah minggu terakhir ya, kita online lecture. Lepas tu saya bagi you all 2 minggu cuti ya, cuti daripada online saya lah. 2 minggu, lepas tu minggu ke-14 kita akan balik semula
dan kita akan ceritakan pasal revision sebelum minggu ke-14 hari Jumaat. InsyaAllah kita akan ada final test. Okay, final test tu markah dia 40% daripada markah keseluruhan. Basically you punya assignment, every assignment consists of 20% of the marks. Kita tak ada final assessment, tak ada final exam, jadi semua akan terjadi online lah. Jadi assignment 1 20%, assignment 2 20%, assignment 3 20%, dan test kita ada 40%. Okay, jadi altogether 100%. Jadi senang sikit saya boleh kira awal-awal. Okay, dan sejarah dia kalau buat online ni actually budak-budak perform lah, dia senang sikit, melainkan yang final test 40% tu sebab dia ABCD kan. Dan every orang dia dapat dia punya question dia sama, 40 question dia sama, tetapi dia jumble up. Orang ni mungkin jawab question 3 dulu, orang tu jawab question 4 dulu, orang tu jawab question 10 dulu. Jadi dia tak akan sama, jadi tak adalah masa untuk you berbincang antara satu dengan yang lain. Sebab dalam masa sejam rasanya you kena jawab 40 question. Okay? ABCD maknanya dia punya penceritaan untuk test. Nanti saya akan cerita balik waktu kita punya revision kita pada hari Rabu macam ni juga. Jadi you ada masa hari Khamis, you ada masa untuk buat revision, dan hari Jumaat kita ada test, biasanya petang. Jumaat petang dalam pukul 5 ke pukul 6, depend on kelas-kelas lain, dan termasuk juga Sarawak kalau ada, termasuk juga Perak kalau ada. Okey, alright, itu dia punya cerita. Hari ini kita akan bicarakan, kita akan sambung berkenaan dengan BQS 507 Construction Law 2 kelas 3A minggu yang ke-10, tapi lecture kita yang ke-9. Silibus terakhir iaitu TOT. Minggu lepas kita dah masuk bahagian TOT iaitu Professional Negligence. Minggu ni kita tambah lagi 2 jenis TOT iaitu Occupiers Liability and Trespass. Bermakna minggu depan kita akan finish up kita punya TOT. Ada 3 TOT. Okay, nuisance, vicarious liability dengan strict liabilities. Itu minggu depan. Minggu ni kita tengok dua TOT yang bersamaan. Okay, saya tak nak ambil masa you all lama sangat. Saya pun kalau dapat kita habis awal lah kita stop. Lepas tu kalau ada persoalan you boleh persoalkan. Masih lagi saya pakai saya punya booklet, okay, dengan Cik Azli dan Cik Is. Okay. Masih kita sekarang berada di chapter 6. Okay, chapter 6 adalah other law of bukan OS of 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 thought. Okay, jadi kalau tengok gambar rajah ni, thought yang selalu ada dalam construction industry adalah ada 6. Okay, dalam thought kita dah cerita pasal negligence kita zoomkan kepada professional negligence. Jadi hari ini kita tengok bahagian trespass dan occupiers liabilities dua ni. Okay, yang tinggal minggu depan kita tengok nuisance, strict liabilities dengan vicarious liabilities. Okay, right. Kita tengok occupiers liabilities. Bila kita cerita pasal occupiers liabilities, kita akan bertanya-tanya berkenaan dengan liability. Kita boleh tahulah dia adalah tanggungan, okay? Tanggungan seseorang terhadap seseorang yang lain. That is liability, okay? Dalam thought. Okay, yang kita kena tahu adalah occupier. Siapakah occupier? Okay, occupiers adalah orang yang mempunyai kontrol terhadap sesuatu premises. Kita cakap orang yang mempunyai kontrol terhadap sesuatu premises, terutamanya dia duduk dekat premises tersebut. Nanti kita cerita apa dia premises. Orang yang duduk dekat premises tersebut. Jadi
bila saya cakap pasal duduk atau ada control terhadap that premises, basically dia control atau duduk dia sama ada permanently atau temporarily. Okay, dia sama ada dia sementara atau tetap. Itu adalah basically kita panggil occupier. Contoh yang paling senang kita cakap pasal satu bidang tanah kalau kita beli, okay, termasuk rumah dan sebagainya, kata kita beli dengan kerajaan negeri atau kerajaan Malaysia. Bila kita beli tanah, kita ada dua jenis hold dalam tanah tu. Satu dia panggil freehold, satu dia panggil leasehold. Okay, bila kita cakap pasal freehold, maknanya tanah tu kita own terus dapat bila kita beli kita terus dapat. Yang itu adalah permanently. Tapi kalau kita cakap pasal leasehold biasanya 99 tahun lah dia lease, macam permanent juga tapi sebenarnya nama dia lease, macam kita buat pinjaman tanah terhadap kerajaan. Maknanya selepas 99 tahun kerajaan akan ambil balik tanah tersebut. Okay, jadi kita dapat tanah tu secara temporarily. Okay, itu yang kita cerita. Okay, now kita cakap pasal construction industry. Bila kita cakap pasal construction industry, siapa yang punya, kalau kita ada satu site, okay, untuk kita buat kita nak buat pembangunan, sama ada mixed development ke, nak buat sekolah ke, nak buat UiTM ke, nak buat office ke, apa pun pembangunan yang kita nak buat terhadap satu bidang tanah, siapa yang own tanah tersebut? Yang own dia adalah klien. Klien akan own, sama ada kerajaan. Ya, kalau nak buat hospital mungkin Kementerian Kesihatan, kalau public hospital, kalau private hospital tengoklah siapa yang punya private tersebut, Green Eagle ke apa benda yang punya. Okey, KPJ ke kalau dia punya lah. Okey, jadi dia adalah owner. Okey, tetapi untuk membuat kerja dia ke atas tanah tu biasanya owner tak buat. Okay, tak buat hospital, tak buat shopping complex dan sebagainya. Yang buat adalah main contractor. Jadi apa yang dia akan duduk kat dalam site tersebut secara sementara. Jadi apa yang terjadi kat sini adalah dalam akta tanah, dalam akta tanah ada satu term yang diguna pakai untuk tanah tersebut yang bukan owned by the owner. Jadi tanah tersebut dipanggil sebagai license kepada temporary occupant. Okay, temporary occupant yang diletak dalam kes dalam kes construction industry adalah kontraktor. Kontraktor akan dibagi sebagai satu license yang dipanggil TOL, bukan tol kita bayar untuk highway tu. TOL adalah temporary occupancy license. Okay, itu adalah tol yang diberi kepada kontraktor. Jadi kontraktor ada license untuk duduk. Dia juga nama kat tengah kita cakap tadi temporary occupancy license. Yang kita temporary adalah sementara. Kita cakap tadi, dah kita pasal sementara tadi. License is lesen yang diberi kepada oleh owner. Jadi owner bagi lesen ni as if dia nak buat apa kat tanah tu, as if dia punya. Okay, dia bagi lesen. Yang kat tengah perkataan adalah occupancy. Ya, itu adalah occupier. Jadi occupier dalam sebidang tanah untuk kita buat pembangunan ada dua dia punya occupier dia. Satu adalah klien dan satu adalah kita panggil main contractor. Okey, itu dia punya occupier. Okey, sama juga kalau kita beli insurans. Okey, kalau you dah belajar insurans, kalau masa diploma, katalah you dah belajar insurans, nama yang ada dalam insurans sama ada insurans of work atau public insurance. Okay, nama yang ada dalam insurans adalah dua nama. Okay, sebagai owner. Satu adalah client, satu adalah main contractor. Okay, sebab main contractor juga occupier terhadap that premises. Okay.
Now, perkataan yang kedua adalah premises. Okay. Perkataan yang kedua adalah premises. Premises occupier kita dah cerita tadi Oh, sama juga kalau you sewa rumah, katalah you tak nak duduk kat asrama, you duduk dekat luar, you sewa, you duduk dekat bangunan tersebut, kat bilik tersebut atau kat rumah tersebut, itu basically you adalah occupier sebab you ada sepatutnya you ada sign contract sebagai temporary occupant license, daripada klien kepada you. Itu dia punya cerita. Now what is premises? Premises adalah building, land spaces, vehicle, anything fixed atau movable. Anything yang kita pegang kita control dia punya spaces of work, of benda-benda, itu kita panggil premises. Anything, kalau kita cakap pasal kursi adalah juga premises. Kalau kita cakap rumah, satu bahagian sahaja dalam rumah, itu juga adalah premises. Itu nama yang diberi pada premises. Untuk kita construction industry, kita ada land juga satu premises, kita ada bangunan juga adalah satu premises, dan juga kita ada kenderaan keluar masuk, itu juga adalah basically premises. Jadi siapa yang control tu, dia adalah occupier terhadap that premises. Now, apa liability occupier sekarang? Kita dah tahu occupier dia control of the premises. Jadi apa liability, apa tanggungan dia? Kat sini occupier's liability is the liability of an occupier of a premises for damage suffered by visitors to the premises. Jadi senang kata, saya tak nak banyak cerita lah. Senang kata, dia kata kat sini suffered by visitor to the premises. Jadi orang yang mendatang ke dalam premises tersebut, this occupier kena jaga orang tersebut. Kalau dia terjadi apa-apa kat visitors, orang yang mendatang ke dalam you punya premises, kalau terjadi apa-apa dalam jagaan you ada control that premises, dia terjadi apa-apa, you yang akan di-liablekan. Dia akan dipertanggungjawabkan. Itu adalah secara amnya occupier's liability. Apa jenis suffering yang akan dia ada? Dua yang paling besar. Satu, keselamatan. Satu, kesihatan. Jadi ada dua, keselamatan dan kesihatan orang yang masuk tersebut. Yang you kena jaga. Kalau dia sebelum dia masuk dia sihat, tiba-tiba dia masuk dalam kawasan tu dengan keadaan habuk dan apa-apa, dia terbatuk-batuk dan sakit dan kena pergi doktor dan sebagainya, you yang kena bayar, basically occupier yang kena bayar. Katalah dia masuk dalam premis, tiba-tiba dia termasuk dalam lubang, lubang yang you korek, dan basically patah kaki, you yang liable untuk membayar apa compensation yang untuk membaiki kaki tersebut. Kalau dia kena pasang besi ke apa, you kena bayar. That is the liability of the occupier terhadap visitors yang masuk dalam you punya premises. Now, bila kita cakap pasal visitors, basically kita ada 4 kategori of visitors. Jadi bila visitors, kita ada 4 kategori of visitors. Satu, in contract. Jadi kalau apa yang masuk di in contract, kita ada owner, kita ada main contractor. Siapa yang in contract with the main contractor? Supplier. Pasal dia akan sign contract untuk supply barang. Kita ada subcontractor, kita ada laborer dan sebagainya itu. Itu adalah basically visitors yang in contract with the
with the main contractor. Itu contoh yang pertama. Itu adalah type of visitors yang pertama. Type yang visitor yang kedua adalah invitee. Invitee, kita panggil orang tersebut untuk datang, mungkin untuk kita tunjukkan sesuatu, okey, terhadap visitors, terhadap premis tersebut. Katalah estate management punya orang, okey. Estate management punya orang, dia nak jual rumah. Okey, dia nak jual rumah, jadi orang akan datang ke rumah tersebut untuk tengok bahagian-bahagian dalam kat rumah. Jadi biasanya estate manager akan invite owner of the rumah, mungkin tak ada, jadi dia panggil agent. Agent dia akan invite orang tu masuk ke rumah untuk tengok. Anything happen, occupiers akan dipersalahkan. Okey, untuk construction industry, senang kata untuk yang bahagian yang ini, invite ini, satu je, bukan praktikal. Kita panggil apa? Bukan practical training, kita panggil apa nama dia tu? Kita akan tengok site. Katalah kita akan tengok site, belajar dalam construction industry, kita kena pergi site untuk ni, untuk tengok keadaan apa yang ada dalam site. Jadi sebelum kita pergi, kita kena tulis surat bahawa kita nak kena buat lawatan akademik, untuk masuk ke dalam site. Bila kita bagi sama ada pada klien atau pada kontraktor, whichever dia punya aim, kita punya surat. Jadi katalah kita bagi kontraktor tulis surat balik membenarkan kita masuk dengan syarat, dia mesti ada syarat-syarat dia lah. Dan surat adalah surat invitation, surat invitation untuk masuk ke dalam. Jadi you adalah invitee terhadap occupier. Anything happen, jadi bila you mesti masuk mengikut apa yang ada dalam surat. Sama juga dengan in contract, dia mesti membuat kerja apa yang ada dalam kontrak between dia. Kalau you masuk kat situ, tiba-tiba you kata, kita buat lawan sepak takraw yang tak ada dalam itinerary, sepatutnya tak ada, dan dia tak aware, tiba-tiba main contractor kata, jom kita buat pertandingan sepak takraw. Sepak takraw, kita pakai lipat, terlipat sekali dengan jaring dan patah kaki. Adakah main contractor liable terhadap you? That one main contractor tak liable sebab dia bukan under invitee punya itinerary. Sama juga dengan in contract yang bahagian atas tadi, supplier, katalah supplier dengan main contractor, supplier dah hantar barang, boring lah, tak ada kerja petang ni, tak nak masuk lah office, jom kita main bola sepak. Main bola sepak, masuk dalam main monsoon rain, patah kaki. Yang itu dia occupier tak liable lah, bukan pasal dia bukan bahagian yang invitee dan bukan bahagian in contract. Baik, yang C adalah licensee, saya tak highlightkan kat sini. Licensee orang yang mempunyai license untuk masuk. Contoh dia adalah bomber, polis, Kementerian Kesihatan Malaysia, mesti ada sebab dia masuk. Katalah kita panggil immigration officer, local authority, dia nak cek sesuatu benda. Ini orang-orang yang mempunyai lesen untuk masuk tanpa kebenaran occupier. Tetapi dia masuk, mesti dia menjalankan tugas dia lah. Katalah KKM, dia masuk, dia nak tengok sama ada jentik-jentik ke tak dalam premises tersebut. Jadi dia kena check, bukan dia nak kena main bola ke something. Dia kena check. Itu adalah basically dia punya orang-orang yang kita panggil licensee. Dan yang terakhir ni basically adalah trespass. Trespass adalah selain daripada ABCD. Trespass adalah orang yang masuk ke dalam ni tanpa kebenaran dan tanpa apa-apa yang occupier tahu. Jadi
Selalunya untuk A, B dan C, kalau ada terjadi apa-apa terhadap orang yang berkontrak, orang yang dijemput dan orang yang mempunyai lesen ni, kalau masuk anything terhadap apa terjadi, kalau orang tu buat kerja dia, semasa dia buat kerja dia, maka occupier akan liable terhadap kesihatan dan keselamatan. Tetapi kalau dia buat benda-benda lain, dia tidak liable. Untuk trespass, dia masuk sahaja, dia masuk sahaja kalau anything yang dia sama ada dia masuk mesti tak tanpa kebenaran lah, pasal dia bukannya dalam kontrak, dia bukannya dijemput atau dia bukannya mempunyai lesen untuk masuk. Dia adalah trespass, dia masuk tanpa dijemput, kan. Kita cakap pasal orang-orang saja yang masuk tanpa kebenaran lah, senang kita. Ni anything yang dia terjadi kepada trespasser, kita tidak liable. Occupier tidak liable. Senang macam ni lah. Trespasser, pasal kita belajar pasal occupier liability dan trespass. Trespasser, kalau you nak buat erti trespass, senang saja. Kalau saya lah, erti trespass adalah selain daripada A, B, C, D. Maknanya you kena cerita pasal A, dia kena cerita pasal B, you kena cerita pasal C, baru you cakap selain daripada ABC, itu adalah basically trespass. Itu yang saya nak cerita. Nanti saya cerita pasal British Railway Board dengan Harrington. Ini ada cerita dia tersendiri. Jadi saya cerita pasal trespass. Tadi saya dah cerita pasal trespass ni semua cerita-cerita kes-kes yang cerita pasal trespass yang ni. Ni adalah trespass yang saya nak ceritakan. Basically. Alright, jadi dia trespass ni basically ada 3 jenis trespass. Satu trespass to person, satu trespass to person, sama juga battery adalah trespass to person. Dia boleh ceritalah trespass to person is criminal lah. Jadi saya tak nak go into detail dia boleh baca. Yang kedua adalah trespass to land. Yang ini yang under QS lagi, under construction industry. Dia masuk ke dalam satu tanah. Tanah tu basically adalah premises. Dia masuk tanpa kebenaran owner, tanpa kebenaran occupier, maka dia masuk tak mengikut undang-undang, maka yang itu yang kita define dia sebagai trespass. Alright. Lepas tu kita cerita pasal satu lagi adalah trespass to goods. Trespass to goods juga basically kita panggil kriminal. Tapi sebahagian daripada trespass to goods adalah tort. Dalam construction industry pun ada. Kalau dia curi dia curi reinforcement ke, dia curi simen ke apa ke, itu basically trespass to good untuk dalam construction industry. Jadi yang ini adalah 50-50 kalau kita cerita pasal kriminal dengan ni. Tapi kalau secara secara arm dia, trespass ni adalah trespass untuk kriminal. Sebab akta kanun keseksaan, dalam akta jenayah, kanun keseksaan, kalau dia ambil orang punya tanpa kebenaran, itu adalah basically criminal. Jadi kita lebih kepada kriminal daripada itu. Jadi yang paling senang adalah trespass to land. Trespass to land adalah basically yang kita cerita pasal dalam construction industry. Dalam kalau you tengok betul-betul akta kanun tanah negara, National Land Code 1965, apa yang terjadi kat sini adalah maksud tanah tersebut. Bila you beli, yang ni you kena dengar baik-baik Bila you beli satu bidang tanah, bila you beli satu bidang tanah, apa yang ada di atas tanah, kalau ada rumah yang attach dengan dia lah,
rumah ke pokok ke apa, kalau ada swimming pool lah, kalau ada kolam lah, kalau ada apa-apa yang attached to surface of that tanah is belong to you. Okay? Itu biasanya. Lepas tu earth below the surface, yang mana ada dalam tanah ni mengikut boundary is basically belong to you juga. Jadi apa yang you jumpa dalam tanah, kalau you dah beli tanah, apa yang you jumpa dalam tu adalah kepunyaan you. Lepas tu all vegetation, ni semua termasuklah apa yang ada dalam tanah. Dia cakap all things attached to earth permanently fastened, yang ini saya cakap ke atas lah. Lepas tu land covered by water, yang tanah. Lepas tu kalau you tengok you tengok betul-betul dalam Akta Tanah Negara, apa yang berada di udara dalam boundary line tu juga basically kepunyaan you. Jadi kalau orang punya, katalah orang punya pokok, jiran sebelah punya pokok, dia beli tanah, jiran sebelah punya pokok, dia punya branches masuk, dia tak attach kat tanah. Tapi dia berada di udara ke tempat you. That batang, dia punya you punya dahan pokok yang menyeberangi tempat you punya tu, you punya the boundary of tanah is basically you punya, bukan jiran punya. Kalau ada mangga ke, kalau ada durian ke, kalau ada buah-buahan yang masuk kawasan you, basically kalau ikut kanun tanah negara adalah you punya, bukan jiran punya. Jadi kalau you nak potong pun jiran tak boleh marah, sebab itu hak you atas udara sampai ke bawah. Tapi yang bahagian yang tu kita akan cerita bahagian nuisance. Sebab dia ada kena-mengena dengan nuisance pula. Untuk bahagian cerita bahagian nuisance. Sekarang ni kita cerita pasal tanah. Benda-benda A sampai E dan juga udara yang saya cakap ni, X ada exceptional dia. Exceptional dia adalah kalau yang you jumpa ni dalam tanah atau siapa ada yang melintasi udara you, yang you jumpa dalam tanah dan juga yang melintasi atas udara you, yang ada kena-mengena dengan kepentingan negara. Kalau ada kepentingan negara, maka yang itu Malaysia punya. Right? Jadi kalau you jumpa emas dalam tanah, kalau you jumpa minyak dalam tanah, kalau you jumpa kata fosil untuk dinosaur ke apa benda dalam tanah, itu basically hak milik Malaysia, hak milik negara. Itu ada kepentingan negara. Pasal dia ada value kepada negara. Itu you tak boleh ambil. Jadi kalau saya jadi you, apa yang saya buat, katalah kita korek nak buat swimming pool dalam ni, tiba-tiba kita jumpa emas. Kita jumpa emas. Takkan kita nak reveal kan? Kalau saya jadi you, jangan, tak payah nak reveal, senyap-senyap, tapi janganlah jadi macam orang terus jadi orang kaya kan? Sikit-sikit kita belanja kan. Jadi dalam sebulan tu janganlah belanja semua kan, jangan jadi macam setengah-tengah orang terus nak kaya cepat. Kita kena pandai manage. Tapi kalau Malaysia kalau jiran dengki, jiran dapat tahu, jiran dengki, dia beritahu kerajaan Malaysia, definitely kerajaan Malaysia nakkan that sebagai hak milik dia. Jadi atas udara dengan dalam tanah atau atas surface of tanah, walaupun you punya, tapi ada kepentingan negara, Malaysia yang punya. Alright? Itu yang kita cerita. Itu adalah basically adalah hak milik you. Jadi anything yang masuk ke dalam premises you, anything yang ada dalam ni adalah premises. Orang yang datang tu kalau tanpa dijemput adalah trespass. Kalau licensee, kalau invitee, kalau in contract. Itu adalah basically trespass. Right. Cerita yang ini semua, cerita yang ini saya nak habiskan semua. Cerita dia kalau ada benda-benda lain, kita cerita benda-benda lain. Right.
saya nak cerita yang bahagian yang ini. Tadi saya cakap dalam occupiers liabilities dia keluar British Railway Board versus Harrington juga kan. Okay, jadi pasal dia ada kena mengena dengan trespass, jadi saya buat 2 in 1. Okay, jadi this case adalah 2 dalam 1. Okay, right. Apa yang terjadi kat sini adalah untuk trespass, kita cakap trespass orang tak dijemput. Okay, maknanya kalau dia masuk dia bersalah. Okay, akan tetapi ada satu jenis doktrin, kita panggil Doctrine of Common Humanities atau Duty of Common Humanities. Kata walaupun yang masuk tu adalah trespass, trespasser, tetapi owner atau occupier ada duty dia secara common dia terhadap semua humanity, semua orang-orang yang ada di sekeliling dia, bukan certain jenis orang juga, semua orang, make sure yang masuk cuma yang dijemput saja. Yang tak dijemput, dia kena check, dia kena make sure orang tu tak masuk. Itu adalah duty dia. Okay, right? Itu adalah basically duty of common humanity. Itu yang you nak kena tahu. Okay. Contoh untuk British Railway Board versus Harrington. Harrington adalah mak kepada seorang seorang kanak-kanak ni, yang masuk ke dalam British Railway punya line. Okay, alright. Sekarang ni dia punya cerita adalah British Railway dia membuat satu railway adalah kereta api lah. Kereta api ni kereta api elektrik yang mana menggunakan elektrik high voltage atas dan bawah. Kan? Lepas tu kita oleh kerana dia occupier, dia tak nak orang masuk dan dia melalui satu kawasan hutan ke apa, dia tak nak orang binatang buas masuk, maka dia bina kita panggil hoarding. Dia bina hoarding ataupun pagar, dan pagar ni adalah pagar elektrik. Pagar tu juga pagar elektrik, tapi dia ada masa. Dia ada masa-masa yang dia akan onkan dia punya elektrik supaya ni. Nak dijadikan cerita, ada satu bahagian binatang buas telah melanggar dan membuat satu lubang ke dalam terhadap pagar tersebut. Right? Dalam pagar tersebut ada lagi notis sebagai jangan masuk high voltage dah apa benda semua. Itu untuk memberitahu orang, tapi binatang buas tak tahulah. Dan siapa-siapa yang tak gerti baca lagi itu dia tak akan tahulah. Jadi nak dijadikan cerita, ada kanak-kanak ni, ada kanak-kanak ni, Harrington punya anak, dia ada 3 orang. Budak-budak ni yang duduk kawasan sekeliling tu, dia fascinate, dia ada curiosity terhadap apa yang akan terjadi ke dalam kawasan railways tersebut yang menyebabkan dia dibakar. Dia tak baca ni pasal dia tak boleh baca lagi walaupun dia dah umur dia dah 6 tahun. Jadi dia masuk dan bermain-main dalam kawasan tu dan basically kena electrocuted. Older brothers dia tak kena, yang age 6 ni electrocuted. Dalam tu bapa dia sue the British Railway. Ini nanti kita belajar lah berkenaan dengan vicarious liability, berkenaan dengan kenapa kena saman British Railway. Right. Apa yang terjadi kat sini, dia punya help dia kat sini, kalau you baca, ialah judgement dia adalah yang pertama, yang masuk tu adalah kanak-kanak. Kanak-kanak dia ada full of curiosity dan basically dia tak baca apa yang ada dekat sini. Dia punya naluri sebagai kanak-kanak
adalah basically bermain. Okay, kebanyakan daripadanya bermain dan dia nampak benda-benda yang dia rasa boleh main, dia akan main. Jadi dia nampak dalam tu boleh masuk bermain, dia akan main. Jadi kalau ikut judgement, dia bukan trespass. Sebab dalam tu ada dia punya sifat curiosity dan sifat bermain dia akan bermain dalam tu. Okay, itu adalah basically dia macam invitation. Okay, macam British Railway tu invite dia untuk masuk ke dalam untuk bermain. Okay, itu. Jadi dia walaupun nama dia trespass, tapi kita oleh kerana dia children trespass, dia tak baca pun ada signboard yang lain. Okay, jadi apa yang terjadi kat sini adalah duty of occupier untuk make sure kalau ada benda-benda terhadap pagar dia judge ni dia marah British Railway pasal dia kena make sure, okay, kalau ada lubang ke apa, dia kena make sure tutup. Okay, dia tutup lubang, dia kena sentiasa berhati-hati dalam membuat yang itu. Itu yang dipanggil common sense dan common humanity terhadap tu supaya kanak-kanak ni tidak masuk. Okay, dan kanak-kanak ni dia menanglah award tersebut. Okay, ni next week. Itu adalah kita basically berkenaan dengan kita cerita pasal children trespasser. Okay, dia ada kena-mengena dengan duty of common humanities. Kat Malaysia, bila kita cerita, saya bagi contoh dalam saya punya projek dulu dekat KL, apa yang dia buat adalah satu, buat perumahan biasa, okay, developer bagi kat kontraktor. Kontraktor ni dia silap buat perancangan, dia ada hoarding. Okay, dia ada hoarding. Di keliling hoarding, di sebelah dalam keliling hoarding dia ada monsoon drain. Dia buat monsoon drain, tetapi kesalahan this developer dengan kontraktor adalah dia punya perancangan dia buat children playground dulu. Okay, dia swing ke apa dia buat. Dan itu akan menyebabkan children akan masuk. Dan ada satu children sudah masuk kat situ, dia nampak daripada for your eyes only atau gap antara hoarding tu dia boleh nampak, oh ada children playground tempat kita main. Dia dapat kita main. Dia pun masuklah ke bawah hoarding tersebut, ada satu ruang, dia masuk dan dia berlari tanpa dia ketahui ada monsoon drain kat tepi, dan dia terjatuh atas monsoon drain dan dia patah kaki. Yang ini juga kita panggil children trespass, child trespasser, tetapi dia ada duty of common humanity yang mana, kalau buat construction jangan buat yang attract children dulu. Siapkan, sebab tu nowadays kita akan buat landscaping, kita akan buat children playground, semua kita akan buat bila projek tu dah siap baru kita buat. Itu sepatutnya yang berlaku. Okay, itu yang berlaku kat Malaysia dekat saya rasa dekat Ampang, tak ingat projek dah 30 tahun yang lepas. Okay, 20 tahun yang lepas, 25 tahun yang lepas. Okay, alright. Okay, itu sudah menghabiskan saya kat sini. Saya nak berhenti kat sini. Okay. 11.39 saya ambil masa you lebih kurang 10 minit, 40 kan minit. Saya punya intention nak habis lebih kurang 11.30, tapi tak apa, pasal saya ada dengan you sampai pukul 12 pun, tapi tak apa, kita habis lebih kurang awal. Itu sahaja yang saya nak ceritakan, saya nak lecturekan kepada you all. Harap-harap you all dapat faham apa yang dimaksudkan dengan, saya minta catat lagi, you kena tahu apa yang dimaksudkan dengan occupier, apa yang dimaksudkan dengan liability, liability terhadap visitors. Visitors tu siapa dia? Ada 4 jenis visitors, apa jenis-jenis dia. Lepas tu apa yang dimaksud dengan premises, you kena
tahu premises tu maksud dia apa. Lepas tu trespass, apa jenis trespass? Ada 3 jenis trespass. 2 daripadanya lebih kepada criminal cases rather than dengan civil cases. Kita cakap pasal trespass to land yang lebih close dengan construction industry. Okay. Lepas tu kita ada duty of common humanity, yang itu yang kena tahu, ataupun kadang-kadang dipanggil doctrine of common humanities. Okay. Dan you kena cerita pasal children trespass. Okay. Case yang you kena rujuk, okay, ni mother of the case lah, saya panggil dia mother of the case. Case yang you kena rujuk adalah British Railway versus Harrington tadi. Okay, dan ceritalah apa yang terjadi dalam ni. Okay, dia tu lebih kurang apa yang kita nak cerita, yang saya dah ceritakan. Okay, hopefully you all semua faham berkenaan dengan occupiers liability dan trespass. Next week kita akan cerita berkenaan dengan nuisance tadi. Okay, pasal dia ada kena mengenai dengan trespass tadi. Nuisance, kita cerita pasal vicarious liabilities. Dia pun ada kena mengena dengan trespass tadi, dengan occupiers liability pun tadi. Lepas tu kita cerita pasal strict liabilities. Strict liabilities tu satu famous case yang saya akan ceritakan, pun akan mengambil masa lebih kurang setengah hingga 45 minit untuk saya ceritakan semua sekali. Okay, alright. Saya dah banyak cakap lagi sekali. Alright. Saya berhenti kat sini. Okay. Saya nak ucapkan terima kasih kepada you all kerana menyediakan segala deria yang ada, mendengar ilmu Allah yang Allah amanahkan kepada saya untuk saya sampaikan, dan alhamdulillah saya dah sampaikan yang mana benar adalah datang daripada dia. Okay. Yang mana benar dan betul. Akan tetapi masa saya cerita mungkin saya nak cepat atau kesalahan daripada bahasa yang saya gunakan, pasal saya campur bahasa Inggeris bahasa Malaysia yang menyebabkan you tak faham dan sebagainya. Itu adalah kelemahan dan kesalahan saya sendiri, termasuk juga booklet yang saya persembahkan tadi. Mungkin ada kesalahan daripada segi bahasa, itu kesalahan daripada saya. Okay. Dan daripada Allah yang untuk saya sampaikan. Saya harap-harap you dapat maafkan kesalahan dan kelemahan saya itu. Okay. Akhir sekali, kita akan berjumpa next week, okay, insyaAllah untuk last day untuk thought. Okay, last day untuk thought sebelum saya bagi you all cuti 2 minggu. Okay, tapi kalau you all ada apa-apa persoalan during that time sampai ke minggu ke-14 tu, you are welcome untuk tanya. Saya akan insyaAllah kalau saya rasa saya patut jawab, saya akan jawab. Dan juga make sure you hantar you punya assignment. Okay, assignment tu pasal consist of 60%. Assignment 1 saya rasa you dah hantar, assignment 2 dengan 3. Okay, make sure you akan you buat, okay, untuk dapat total of 16 marks. Okay, 60%. Okay, alright. Sebelum kita sampai minggu depan, untuk hari ini saya akhiri dengan ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera dan terima kasih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, sir. Welcome. Thank you, sir. Okay.